datang ke channel aku ni. Dalam video ni aku nak unboxing telefon baru yang aku baru beli dekat Lazada bukan Shopee Lazada. Aku beli pada 11/1 promotion. Aku beli phone Xiaomi Mi 90 Pro. So check it out. So ni dia box yang aku dapat daripada Lazada. Boleh tengok kat sini dia punya tempat processing dia, bukan processing lah, warehouse dia. Lazada warehouse daripada Subang Jaya, Selangor. So ni kau boleh tengok. So jom kita buka. Ya, itu dia. Damn! Itu dia Xiaomi Mi 90 Pro. Padu web. Padu. So ni box kosong, kita boleh buang. Ini dia Batman. So kau boleh tengok ni Mi 90 Pro. Aku beli dekat Lazada baru ni. Ni dia punya box. Belakang kosong. Mi 90 Pro. Ni dia punya. Hari tu aku boleh ambil yang flame red 64GB RAM, 6GB RAM dan 64GB ROM. Storage dia 64GB lah. Ya, ini dia Mi 90 Pro. The unboxing begin. Check it out. So sekarang ni jom kita buka. Kita tengok apa yang ada dalam kotak ni. One eternity later. Ketat ni, barang baru guys. So ni dia. So ni SIM ejector. So kalau kau rajin boleh baca ni. Ini semua manual lah. Ini dia cover belakang. Cover dia belakang keras ke? Tengok ada logo Mi.
Ni dia Mi 90 Pro. Tengok, dia pakai Qualcomm Snapdragon 855. Power. Lepas tu tengok kamera yang dia pakai 48 megapiksel. Dan dia punya selfie kamera 20 megapiksel pop-up selfie kamera. So kalau yang tak suka kamera kat depan, jenis handphone yang kamera kat depan, so bolehlah beli handphone macam ni. So dia punya bateri 4000 mAh, support 27 watt fast charger. Kira banyak gak 4000 ni. Tengok ni, dia punya display 6.39 inch AMOLED Full HD Plus display. Dan dia punya fingerprint dekat depan ni, dekat screen, betul-betul screen. Tengok, warning, do not disable this device. Dia punya kamera triple AI camera. Padu tak padu? So ni lah, tak kat sini jap. Kita tengok apa yang ada kat dalam ni. Ketat guna. So ini dapat sekali dengan USB Type-C, bukan micro. Kalau dapat micro, kau boleh claim balik. Kan claim lah, kau pergi minta ganti. And then of course charger yang dia bagi just tengok berapa. Ni ternampak mana ni? Ni dia hanya support 18 watt. Okay, next. Jom kita tengok handset ni balik. So jom kita buka. Sayang tu nak buka ni. Ingat murah. Aku tak adalah kaya ni kan. Bagi set ni bagi mahal lah bagi aku. Wow, tengok dia punya macam kelab disco lah, tengok ni. Oh my god! Wow! So 6.39 inch AMOLED display. Kat atas ni kalau kau boleh tengok, kat sini ada punya pop-up kamera 20 megapiksel. Yang dia punya jack earphone jack. And then dekat tepi ni dia ada button volume up, down. And then dia punya power button. So kat sini dia punya USB Type-C. And then ini SIM tray dekat sini. And then dia punya speaker. So itu saja aku rasa untuk video unboxing Mi 90 Pro. So kalau korang nak tengok aku buat gaming testing, subscribe channel ni. Kalau dah dapat 100 subscriber,
Takkan tak boleh kot kan. 100. So aku akan buat testing, gaming testing untuk phone ni. So subscribe and like this channel. Okay guys, thank you very much. Padu weh, disco, goyang dulu.